Buat pertama kali dalam tempoh seminggu, kadar kebolehan jangkitan R0 COVID-19 di Malaysia catat penurunan kepada 1.16 pada Ahad berbanding 1.19 hari sebelumnya. Fasa kedua program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK akan bermula hari ini. Kerajaan sedia pertimbang wujud badan khas untuk kawal selia individu yang terlibat dalam perkhidmatan penghantar barangan dan makanan menggunakan motosikal. Ikuti saluran 501 dan astrawari.com untuk laporan penuh.